guys, welcome back to my channel. Hi guys, it's me Aina Maisara. Thank you so much for click this video and don't forget to give me the huge thumbs up. Korang apa khabar semua? Aina harap korang semua dalam keadaan yang sehat-sehat belaka. Jadi untuk today punya video Aina just spesifikkan untuk makanan. Okay, makanan di Eco Shop. Sebab apa? Aina orang kata tak pernah beli jajan dekat Eco Shop. Sebab Aina ada satu perasaan yang sebenarnya okey ke? Safety ke? Selamat ke beli makanan dekat Eco Shop ni? Sebab Aina rasa macam benda tu murah. Benda tu mungkin expired date ke dia orang jual, atau dia orang jual tu benda yang korang boleh faham tak? Aina tahu korang akan marahkan Aina sebab Aina terlalu fikir macam tu sekali. Tapi bila Aina tengok ramai dah beli makanan dekat Eco Shop, Aina rasa tertanya-tanya. Jadi Aina cabar diri Aina untuk cuba. Walaupun sebelum ni Aina pernah je beli sos kicap, beli sos tiram dekat Eco Shop. Asalkan barang-barang tu Aina pernah nampak dan Aina yakin dia okey. So kali ni Aina beli banyak jajan. Jadi let's jump to our haul. So untuk makanan yang pertama yang Aina tak pernah jumpa, bukan tak pernah jumpa, Aina dah lama gila tak jumpa dia dekat pasar raya orang jual, Apollo. Aina tak tahulah korang sebenarnya korang pernah tak tengok Apollo dijual di pasar raya. Aina dah terlalu lama, sangat-sangat lama, faham tak tengok Apollo jual dekat pasar raya. Aina tak tahu kenapa orang tak jual kat pasar raya, ataupun pasar raya Aina yang tak ada. Aina pun tak pasti. Jadi sebab dulu kan dia pernah keluar, diwawarkan ada macam-macam dah dalam ingredient dalam Apollo ni. Tapi lepas tu ada keluar lagi warta yang sebenarnya tu bukannya betul pun. Jadi Aina pun dah pening kepala sebenarnya. So dah lama tak makan dan this time Aina beli dan Aina nak makan semula lah sebenarnya. So first item Aina beli Apollo. Dalam ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 piece Apollo. Okay guys, di mana dalam ni ada double decker. Double decker ni Aina rasa Aina pernah beli. Aina pernah beli kat Eco, Aina rasa. Seingat Aina lah, tapi yang jenis paket besar-besar. So yang ini Aidil yang ambil. Jadi ini jajan dia. Dalam ni ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 juga. 8 untuk RM2. RM2.10. Jatuh satu berapa? Wih, murah kot. Murah gila. Kenapa Aina tak pernah beli ya? Entah. Okay, next. Aina beli Krimo ataupun Oreo, tapi dekat bawah. Dah buka. Sorry, tak dapat tunjuk. So, kita pergi ke next item, iaitu Aida beli Nabati. Aina tak tahu dia tengok tak expired sebelum dia beli ni. Nasi expired lambat lagi. Sebab Aida ni dia jenis tak tengok expired. So, Aina ada beli 2 piece Nabati. Aida yang makan, Aina tak makan pun. Jadi satu ni RM2.10. Jatuh satu lebih kurang 50 sen lebih lah. Sebab ada 4 dekat sini dan 4 dekat sini. Okay, jadi Aina tak tahu murah ke tak sebab Aina tak makan pun Nabati ni. Aina makan Apollo dengan Krimo je. Aina beli this one. Aina rasa nanti Aina nak try buat. Lepas tu Aina akan tunjuk dekat korang. Okay, Aina akan buat video macam mana nak buat pancake crepe mix. Ni dia bagi adunan. Sebenarnya Aina dah pernah buat pancake. Korang pun dah pernah tahu. Aina ada resepi Aina sendiri. Aina pernah tunjuk. So, dalam ni dia ada guideline. Wow, dia ada tunjuk cara-cara nak masak dia guys. Bagusnya. Dia ada preser. Ini vanilla. Alamak, Aina tak tengok pun. Kalau boleh jadikan pancake ni, Aina rasa Aina akan beli lagi. Sebab untuk sarapan senang kan. Kalau kita dah ada siap adonan, tak payah nak beli benda yang banyak-banyak. Saya tak suka, serabut pening kepala. Ini brand Nur Aini, korang boleh tengok. So nanti korang yang tak follow Aina lagi tu, tak subscribe lagi, tak tekan notification bell lagi, better korang tekan sekarang. Sebab nanti korang akan terlepas video-video macam ni. Kita boleh explore Eco bersama-sama. Next item, Aina beli adonan segera donat. Memandangkan Aina suka makan donat, so Aina beli donat instant mix. Yang ini orang kata cepat terus lah. Dia dah ada mixer dia. Kita buat-buat. Belakang pun dah ada bagi tahu bahan apa, tambahan yang kita perlukan dan juga cara-cara nak buat. Tengok ni. Cantik. Aina tak beli sprinkle-sprinkle ni je. Kenapa tak beli? Tak apalah, kita test dulu.
Kita test sama ada jadi ke tak kita buat donat menggunakan tepung ni dan juga pancake menggunakan dia orang punya adunan ni. Kalau kata jadi, kita boleh beli lagi banyak-banyak. Lepas tu Aina nak beli sprinkle-sprinkle, Aina nak beli coklat, apa lagi, Aina nak beli semua ni. Nanti kita boleh buat sesuatu dengan dia. Faham tak maksud Aina? Okay, so next. Oh, habis dah makanan. Aina ingat banyak sangat Aina beli makanan. Tak banyak lah. Okay, kita pergi ke next item. Aina campur-campur. Dalam ni ada lagi barang. So first, untuk barang yang tak ada kena-mengena makanan, Aina beli uhu. Uhu ini dekat bahagian stationeries, RM2 10 sen untuk saiznya. Aina tak tahu murah ke mahal ke, tapi memandangkan Aina memang nak pakai sikit je, so okey lah, beli satu je. Next, Aina beli selotip. Okay, selotip. Dalam ni ada 3. Ini sangat murah. Sangat murah. So next one, Aina beli this one, razor. Dalamnya ada 3 guys, dan dia ada 3 bilah pisau. Okay, korang nampak tak? Dalam ni ada 3 bilah pisau. Kalau korang nak tahu, sebenarnya Aina pun baru tahu, dan Aina tak sure korang pun tahu ataupun tak tahu, yang kalau kita dekat bahagian ampit ni, kita nak cukur, kita nak shave, kena cari pisau yang double pisau dengan sekali glue. Bukan glue, kita panggil ni, dia macam hijau ni kan, kadang tu ada warna biru. Untuk supaya kurang geseran dekat bahagian ampit kita. Geseran ke? Senang kata, tujuan dia tak nak bagi hitam dekat bahagian, tak nak bagi gelap dekat bahagian ampit korang tu. Aina sebenarnya dah order beberapa barang daripada Royal Pharmacy website. Dia lebih kurang macam dia lebih kurang macam Watson, tapi dia bukan Watson website dia, sebab dia lebih spesifik dengan barang-barang skincare yang betul-betul susah nak dapat stok. Faham tak? Jadi Aina beli dekat situ dan harga dia lebih berpatutan untuk barang-barang ampit. Maksud dia, kita akan, saya nak cerita, nanti Aina akan tunjuk tutorial barang-barang yang perlu. Lepas tu Aina akan try adakah cara tu berkesan atau tak. Sebab ni Aina baca daripada blogger-blogger cara nak cerahkan bawah ampit. Sejujurnya ampit Aina dah gelap sebab satu, masa kita bersalin hari tu kan, kita mengandung, dia gelap. Lepas tu sekarang dalam proses pemulihan, jadi tak cukup dengan support biasa je, kena buat sesuatu. Jadi bila Aina dah sedar yang rupanya salah satu dia daripada pisau pencukur, Aina cari yang double laser. Sebab selama ni Aina tak pernah tahu pun, Aina selalu beli yang dalam 2 ada 10 pack yang biasa je. Bila Aina tahu, jadi Aina rasa, sebenarnya Aina rasa mahal tau, RM2 10 sen ada 3. Aina rasa mahal sebab Aina selalu beli dalam tu ada 10 yang warna oren tu. Korang tahu kan? Guys, stop beli macam tu, tak elok. Okay, tak elok. Kedai RM2 pun ada 3 layer, 3 bilah. Boleh kedai RM2 lah. Okay, satu ni penggunaan dia 3 kali je shave. Cukup 3 kali buang. Maksud dia, korang jangan samakan korang punya dengan husband punya. Faham tak maksud Aina? Kadang ada certain orang dia samakan, jadi korang pun tak tahu pisau tu dah guna berapa kali. So kalau korang husband. Yeah, that's it. Next, panjang pula cerita pasal pisau tu. Next one, Aina beli stainless steel chopstick. Yang ini sesuai kalau kita nak masak, easy lah guna dia. Lepas tu, yelah untuk makan-makan, tak ada apa yang special pun. Aina beli dia yang stainless steel sebab Aina dah tak nak beli yang kayu, membazir, kena buang. Lepas tu yang ni kita boleh cuci. Okay, dan lepas ni nak buat steamboat. Tu pasal lah beli dia. Next, Aina beli makeup remover cleaning wipes. Yang ini sebenarnya dia tak convenient sangat untuk lap makeup yang heavy. Tapi yang light makeup okey lah daripada tak ada. Lepas tu sebenarnya Aina beli dia bertujuan untuk cuci-cuci table Aina. Sebab dia sangat berkesan dekat Aina punya meja. Jadi korang pun takkan rasa terbazir. Sebab RM2 10 sen korang boleh cuci meja korang lama. Dalam ada 50 piece. Okay, so korang boleh jagalah. Korang boleh tak kat dapur juga. Boleh guna untuk kabinet korang. Okay, last item for today. So ini adalah last item kita, di mana tissue holder. Aina dah beli satu dekat kedai RM2. Bukan ekor ya, kedai 2 RM2 RM2. Tapi benda tu dah patah. That's why Aina beli uhu tu, Aina nak lekat. Lepas tu Aina cakap boleh tak jangan macam terlalu membazir. Bukan membazir, nampak macam orang yang kedekut sangat. Beli je lah RM2 10 sen kan. Jadi Aina pun dengan cakap Aina beli baru. So Aina tak tahulah kalau asal Aina nak pergi gamkan juga benda tu. Sebab Aina tak rasa benda ni akan tahan lama tau. So macam ni lah rupa dia. Okay, dia ada roll tu, dia macam ada screw.
So korang pusing. Then siap. Korang boleh letak dekat korang punya meja makan ataupun korang boleh letak dekat korang punya kitchen. Aina nak letak dekat kitchen. Okay? Haul for today. Thank you so much for watching this video. Aina rasa kalau korang yang baca title hari ni tentang makanan, mungkin korang kurang berminat sikit dengan video ni. Sebab korang hanya suka beli-beli benda yang decoration kan. Tapi sekali-sekala tu cuba korang try explore benda-benda yang selain daripada makanan, selain daripada decoration dekat Eco. Sebab dekat Eco ni sebenarnya terlalu banyak barang yang life hack boleh bantu diri korang dalam masa yang sama. Sebenarnya Aina ada beli karpet, 3 karpet. Tapi karpet tu ada dekat bawah dan Aina dah terlupa sebab Aina dah buat video ni. Aina beli 3 karpet. Nanti korang boleh tengok dekat live video Aina, dekat video room makeover ke apa ke, korang akan nampak karpet tu. Nanti Aina akan mention juga daripada Eco. Okay, macam mana Aina DIY kan dia balik. So itu saja daripada Aina. Thank you so much for watching this video. Don't forget to give me the huge thumbs up. Dan jangan lupa subscribe. Baca bibirku ini, bu. Subscribe ya. Subscribe, jangan lupa. Okay, so see you guys soon in next video. Bye.